Cubaan seludup keluar 20 guni benih kerang bernilai RM50,000 gagal selepas tindakan itu dikesan Agensi Kawalan Sempadan Aksem Kedah. Dua individu berusia 30 dan 35 tahun ditahan bersama barang kes dalam sebuah kereta di kilometer 4.8 Lebuh Raya Utara Selatan dekat Changlun malam tadi. Timbalan Komander Risikan dan Operasi Aksem Kedah, Inspektor Ananda Krishnan mengesahkan pihaknya menerima maklumat mengenai sebuah kereta yang dipandu dalam keadaan mencurigakan di Pekan Changlun. Anggota Aksem kemudian menahan kereta terbabit pada pukul 10.10 malam. Hasil siasatan suspek dipercayai membawa benih kerang dari Batu Kurau Perak ke Thailand. MO dia sekarang ni, dia ikut benih kerang ni, dia ikut musim. Musim dia maksudnya Januari, Februari, Mac. Musim-musim ni memang musim dia seludup benih kerang. Benih kerang. Ha. Tapi barang ni saya syaki daripada Perak lah. Dia seludup daripada Perak dan juga melepasi border sini lah. Waktu dia bergerak tu dia awal pagi. Awal pagi dalam jam apa? Dalam jam 2, jam 3 dia bergerak. Lepas tu tepat border buka dia akan terus shoot masuk. Bercakap di Anak Bukit Alostar, beliau berkata kedua-dua lelaki terbabit akan diserahkan kepada Jabatan Perikanan Kedah untuk tindakan lanjut bersama benih kerang yang dirampas. Kes disiasat di bawah Perkara 3-1 Peraturan Perikanan, Pemulihan dan Kultur Kerang 2002. Aksem Kedah akan meningkatkan pemantauan dan pemeriksaan bagi memastikan tiada barangan yang diseludup secara haram ke negara jiran.